dan suka sebelum daripada ustaz menutupkan kuliah pada malam ini, peringatan kepada hati-hati yang telah meninggalkan Ramadan, hati-hati diri-diri yang telah meninggalkan Ramadan. Saya yakin dan percaya ada yang dah habis puasa 6 dan ada yang belum habis lagi puasa 6. Ada lagi tak habis dah. Ustaz pun sehari lagi sebenarnya. Ramadan telah meninggalkan kita dan kita bakal menempuhi 11 bulan sebelum kembali bertemu dengan Ramadan. Apa yang penting bagi kita ialah menjaga hasil daripada Ramadan. Jangan campakkan Ramadan kita berserta dengan campaknya Ramadan, kita campakkan takwa yang terhasil daripada Ramadan. Bersamanya kita campakkan bacaan-bacaan Al-Quran kita. Bersamanya kita campakkan salat-salat sunat kita. Bersamanya kita campakkan sifat rahmat, pemurah kita. Bersamanya kita abaikan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di saat manusia banyak open house ni, nah. Sana sini open house kadang-kadang 3-4 buah satu hari. Kita pun tak larat dah nak pergi. Dan kita tengok banyak kerana manusia menghadapi Syawal, meninggalkan Ramadan. Jadi pesanan ustaz kepada antum semua, bersabarlah. Dalam beribadah kepada Allah mesti sabar. Ujian yang datang kepada kita dalam ibadah terlalu banyak. Tak kira ustaz rasa ustaz lebih-lebih lagi lah perlu bersabar. Banyak perkara yang perlu ustaz sabar. Antum juga begitu. Tidaklah maksudnya bila ustaz mengajar, ustaz orang yang bebas daripada bencana terhadap amalan-amalan. Tidak. Kadang-kadang yang mengajar lebih berat daripada yang mendengar. Tetapi pesanan untuk diri ustaz dan juga antum semua, bersabarlah. Wasta'inu bisabri wassalah. Mintalah tolong kepada Allah dengan salat dan juga sabar. Sabar. Fastabir li'ibadati. Fastabir li'ibadati. Bersabarlah kamu kepada ibadah pada Allah Subhanahu wa taala. Nak ibadah memang kena sabar. Tak ada orang yang mana kita kata kita nak berpandukan kepada qada dan qadar. Kalau Allah Ta'ala jadikan aku ni orang yang soleh, solehlah aku. Kalau Allah Ta'ala nak jadikan aku orang yang jahat, jahatlah aku. Nak macam mana? Ni takdir Allah. Maka itu adalah hujah dengan takdir yang mana tidak diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila disebut tentang takdir, apakah kita ada pilihan? Ya memang. Allah memberikan kepada kita pilihan dengan takdir Allah. Allah memberikan pilihan. Kita tak tahu apa yang Allah Ta'ala takdirkan kepada kita. Dan Allah memberi kepada kita pilihan. Akhirnya akan menuju kepada apa yang Allah Ta'ala telah takdirkan. Jadi, apa yang perlu bagi kita ialah bersabar di atas amalan. Jangan kita rasa malas. Jangan kita rasa putus asa daripada rahmat Allah. Beribadah kepada Allah, berusaha, mujahadah dan bersabar. Berusaha, bermujahadah dan bersabar. Payah lepas Ramadan ni ustaz berasa payah kita. Nak kekalkan momentum Ramadan tu sangat-sangat payah. Habis je Ramadan, malam raya tu dah collapse semua. Tak tahu mana usaha nak bangun malam tahajud malam raya tu, tak tahu mana dah. Bangun 20 pagi 29 Ramadan, bangun pukul 5 lagi sahur. Pagi Syawal tu pukul berapa bangun? Kadang-kadang subuh pun ada yang terlepas. Pasal apa? Pasal tak perlu bangun sahur. Nak tengok momentum Ramadan kita nak jaga. Sabar. 29 Ramadan kita masih lagi menahan mata, menahan mulut, menahan anggota kita daripada perkara-perkara haram. Tapi satu Syawal kita duduk depan TV. Depan TV tu kadang-kadang 5-6 jam satu hari. Di mana kesabaran kita dalam beribadah? Kita baca Al-Quran, masya-Allah.
Ustaz pun lepas Ramadan kan, baca Quran pun gerak baca Quran. Baru buka muka surat, satu muka surat dia, mata ni kat mengantuk begini. Pas subuh tu Allahu Akbar. Mengantuk sangat-sangat. Pas apa? Dah dah baiat lepas masa kita iktikaf hari tu, pas subuh ni kejap tidur. Tapi apa yang kekal, tidur tu kekal. Bangun belum subuh tu tak kekal. Waktu masalah. Dah jadi habit lepas daripada subuh tidur. Masa apa? Masa Ramadan hari tu, kalau kita bangun malam banyak, dah kepak kadang-kadang bangun kiamulai, lepas subuh tidur. Lepas raya, hok bangun lepas subuh tu hilang. Hok tidur lepas subuh tu kekal. Hok tu masalah. Jadi fa'budhu wastabir li'ibadati. Sembahlah Allah dan bersabar dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua diberi kekuatan untuk sabar dalam amalan, bermujahadah. Mudah-mudahan kita semua kembali kepada Ramadan untuk kembali merasakan kemanisan ibadah di dalam Ramadan. Mudah-mudahan kita semua panjang umur dan bertemu sekali lagi dengan Ramadan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamu alaikum ورحمة الله وبركاته.